kita ada massive traffic jam. Orang parking atas highway tadi, atas je jambat korang parking sebab nak pergi ke Batu Kia. Nampak tu kereta double park. Tadi atas je jambat pun ada kereta. And this is no good. So tengok, tengok orang potong pancung. Tak tahu ada apa hari ni, ramai orang pergi ke Batu Kia. Loads of bus, kereta. Batu Cave area.